Dah. Lepas tu dia dah keluar kat Facebook lah. Dah keluar Facebook. Kalau nak buka Facebook, nak ambil link tu, nak paste kat WhatsApp je. WhatsApp ada buka. Link. Tapi kita dah live ni, orang dah tengok ni. Tak apa. Benda boleh bincang, Pak. Kita live ni kan boleh bincang. Dia punya link. Okey, hari ni kita ada live session dibantu oleh Mak Duan. Terima kasih Mak Duan membantu saya dalam menyeting software yang agak baru kita guna pakai, iaitu StreamYard. Kita linkkan bersama dengan WhatsApp kan ni. Jadi pada yang hadir malam ni, insyaAllah saya akan berkongsikan basic tentang SNR. What is SNR is all about. Untuk beginner boleh lah tahu kan. Untuk yang dah master pun anggap sebagai refresh saja kan. Test dulu, voice clear ke tak tanya kan? Cuba kau tengok dekat full. Tak, try tanya audience. Clear tak voice? Okey. Tanya test kan. Audience ada belum ke tak ada? Ni clear tempat ni test. Okey. Okey, boleh dengar suara tak? Suara clear tak? Boleh type kat sini kan, dia boleh komen kan. Nanti komen keluar tepi ni. Alright, so kita akan kongsikan sikit macam mana kita nak marking SNR marking SNR. So kita akan sharekan screen lah. Kita share screen. Sharing is Windows Chrome tab. Alright. Windows. Entire screen. Jadi ya? Share screen. Sekejap. Tu view ada 5. Ada keluar? Okay, so jadi kita akan tengok pada satu Screen tak keluar. Belum kot. Kita delay sikit. Biasanya dia ada delay sikit. Okey. Pada yang datang, selamat datang. Kepada yang baru join, selamat menjoin pada sesi sharing hari ini. Basic SNR. Okey. Kita delay sikit. Biasanya dia ada delay sikit. Okey. Pada yang datang, selamat datang. Ustaz tak keluar. Saya klik share screen nanti. Dia klik lah share screen tadi. Klik. Okey, ada. Ni Iriun kan? Share. Share. Okey. Boleh nampak tak skrin? Skrin tak keluar pula. Dia scam betul lah. Software ni sangat scam. Jadi kita relax dulu, okey. Jangan santai-santai hari ni, kita tak ada rushing apa. Alright. Okey, dah boleh nampak Cun. So kalau ada pertanyaan tu boleh tanyalah. Okey, so ramai sebenarnya yang trade forex ni menggunakan kaedah SNR. SNR ni ataupun dengan nama lain dia dipanggil sebagai support dan resistance. Jadi apa itu support resistance? Pertama kali sebelum kita nak menggunakan support resistance adalah penting untuk kita faham apa itu support dan resistance. Itu dulu. Kalau kita support resistance kita tak faham, macam mana kita nak gunakan support dan resistance. Itu yang pertama kita kena tahu. Jadi hari ni saya akan tunjukkan macam mana kita nak tandakan support dan macam mana kita nak tandakan resistance yang betul. Sebab ramai orang tandakan resistance, ramai orang tandakan support, tapi kadang-kadang tak berapa nak betul lah. Bukannya salah, cuma tak berapa nak betul. Sebab tak faham apa itu support resistance. Okey. Basic untuk support dan resistance ni
Ada 3 je sebenarnya support resistance itu. Kita kenal pasti support resistance ni. What is support dan what is resistance. Yang pertama, support ni kalau dalam nama Melayu dia lah, kita panggil support sebagai harga lantai. Kita tahu bahasa Melayu dia harga lantai. Dia panggil floor price. Bahasa Inggeris dia floor price. Harga lantai lah. Mewakili harga yang sangat-sangat rendah. Maknanya kalau harga lantai itu ditembusi, harga akan pergi ke aras yang lebih bawah. Jadi itulah support. Yang kedua adalah resistance. Resistance kalau dekat sini kita rujuk dia sebagai harga ceiling. Bukan ceiling, apa nama, ceiling dekat rumah tu bukan ceiling tu. Dia ceiling ni maknanya harga yang tinggi. Ceiling resistance. Resistance. Alright, resistance. Resistance ni kita panggil dia sebagai harga ceiling. Harga tertinggi pada satu-satu masa. Jadi harga ceiling ni boleh tak ditembusi? Boleh, jawapan dia boleh. Support resistance ni dicipta bukanlah untuk bertahan selama-lamanya, tapi untuk sementara dan untuk satu ketika. Sebagai contoh, satu support di time frame H4 hanya akan bertahan mungkin beberapa minggu sahaja. Lepas tu dia akan dipecahkan dan membentuk another resistance yang baru, harga tinggi yang baru. Jadi kalau kita nak ambil peluang untuk cari entry dekat harga resistance ataupun harga support, kita tak boleh ambil dia berulang kali. Mungkin for the first time kita boleh ambil, dan kali kedua kita boleh ambil, kali ketiga dah tak boleh. Lagi kerap price sampai pada satu-satu harga, lagi tinggi possibility untuk harga tersebut dipecahkan. Jelas kat situ Jadi itu adalah support dan resistance. Okey, macam mana kita nak tentukan support dan resistance? Okey, kalau kita tengok pada chart dekat sini, resistance lepas ni saya akan labelkan resistance ni dengan perkataan R sahaja, dan level support saya akan labelkan dengan perkataan S sahaja. Jadi kalau saya tanda huruf S tu bermakna itu adalah support. Kalau saya tanda huruf R bermakna itu adalah resistance. Okay, the question is how? Macam mana kita nak tandakan? Okay, yang pertama, kalau kita menggunakan time frame H1 dekat atas ni, kalau kita perhatikan pada MT4 ni ada beberapa set of time frame yang dah diletakkan pada toolbar ni. Ada H1, ada H4, ada daily. Okey, semua ni mewakili berapa lama satu-satu candle tu akan siap. Kalau kita ambil time frame H1 bermakna satu candle ni akan siap dalam masa 1 jam. Kita ambil contoh simple lah. Ambil H1 ni, kita tekan Ctrl Y untuk kita buka period separator pada time frame tersebut. Jadi bila kita ada period separator dekat sini, senang untuk kita buat marking. Kenapa saya cakap senang? Sebab kita boleh tahu range pergerakan. Sebagai contoh, chart yang kita study hari ini adalah chart GBP US dollar. Jadi kita nampak ada sengat-sengat yang membahagikan candle dekat sini. Itulah represent perjalanan price dalam tempoh 1 hari. Sebagai contoh, kalau saya kotakkan daripada satu separator ni kepada satu separator yang bersebelahan dengan dia, itulah represent perjalanan market pada hari ini. Sebagai contoh, untuk GBP hari ini kita perhatikan dia buka dekat harga 1.35569, dia naik. Dia naik, kemudian dia berhenti dekat sini dan turun kembali. Okey, jadi ini range pergerakan dia pada hari ini. Dia naik, dia turun balik sekitar 50 pip. Jadi bukan satu pergerakan yang besar lah untuk hari ini punya pergerakan. Okey, kita tengok pula semalam. Okey, jadi ini semalam punya pergerakan price 1 hari. Jadi kalau kita perhatikan dekat sini, pada awal pagi dia buka, kemudian dia turun ke aras 1.34473 dan dia naik, melonjak naik hingga ke aras tertentu, kemudian dia turun balik dan tutup di sini. Jadi itu pergerakan semalam. Jadi kalau kita tengok dia punya ranging, pergerakan dia high dengan low 140 pip. Okey, jadi ini saya buat untuk 3 hari lah. Saya kata hari ni hari Selasa kan. Ni hari Jumaat last week. Okey. Jadi kita boleh nampak behavior
candle ataupun behavior price tersebut sendiri. Berapa pip dia bergerak satu hari? Ke mana dia bergerak? Dekat mana support dia? Dekat mana resistance dia? Okey, jadi bila kita dah marking tempat-tempat price to stop, di situlah kita boleh menganggarkan dia membentuk satu support dan resistance. Saya bagi contoh, saya tandakan dengan huruf S dekat sini. Okey. Ini adalah support pada hari 5 November ataupun hari Jumaat minggu lepas. Okey. Kemudian ini support pada semalam, pada hari Isnin, low price yang terbentuk ketika GBP USD membuat satu low. Tetapi low yang dibuat semalam tidak berjaya melepasi low yang dibuat pada hari Jumaat. Okey, jadi hari ini pula di sini membentuk satu lagi support untuk GBP USD. Itu support. Yang kedua, resistance. Simple je. Support resistance ni very simple kalau kita faham. Sebab kalau kita tanda level support dan resistance tu besar ataupun di time frame lebih besar, lagi kukuh untuk kita membuat keputusan. Bila resistance tu dipecahkan, bila resistance tu di respect dekat resistance tu, jadi kita boleh ambil peluang dekat kawasan-kawasan tersebut. Jadi kalau kita ambil contoh di time frame H1 ini pun, kita boleh dapat 3 bentuk resistance dan 3 bentuk support yang terbentuk pada 3 hari ini sahaja. Jadi kita boleh tandakan dengan horizontal line ke whatever kita nak tandakan support resistance tu, dia very subjektif. Kalau kita nak tandakan gunakan trend line pun boleh, nak tanda gunakan horizontal line pun boleh, depend. Jadi kita boleh tandakan 3 kawasan resistance yang terbentuk hari ini, semalam dan juga hari Jumaat. Saya tanda, okay, nampak. Ini arrow yang saya tandakan. Alright. Okay, boleh faham sama juga dengan level support. Dekat sini support. Dekat sini support. Dekat sini support. Okay. Untuk 3 level resistance ni saya tandakan dengan line horizontal line berwarna purple. Sebaliknya untuk line support saya akan tandakan menggunakan line berwarna hijau untuk membezakan di mana support dan di mana resistance. Boleh Alright. Okey. Kalau dekat sini diperhatikan saya ambil harga pada hujung jarum ataupun harga pada shadow. Ada setengah orang dia suka ambil pada zon demand ataupun supply yang terbentuk di kawasan support dan resistance. Itu terpulang. It doesn't matter. Tak ada, mana-mana pun boleh pakai. Tinggal lagi kalau kita masuk bab supply and demand pula, itu adalah level seterusnya dalam price action, support and resistance. Sebab supply and demand tu adalah menunjukkan reaksi price pada satu support ataupun resistance. Sama ada dia membentuk supply ataupun dia membentuk demand. Based on reaction yang berlaku pada support ataupun resistance. Jadi kena faham tu. Support resistance, adakah support resistance sama dengan supply and demand? Kalau jawapan saya adalah tidak. Support dan resistance adalah price. Sebaliknya, supply and demand adalah membentuk zone reaction pada ketika itu yang berlaku. Sama ada dia membentuk bullish engulfing, dia membentuk morning star, dia membentuk pin bar, dia membentuk shooting star, anything yang menunjukkan price react pada satu-satu support dan juga resistance. Alright, faham Jadi itu cara dia untuk kita tandakan support resistance di time frame H1. Okey, support dan resistance yang kita tandakan di time frame H1 ini juga kita panggil dia sebagai minor support dan resistance. Sebab support dan resistance yang terbentuk pada hari-hari ini akan mengikut kepada support resistance yang terbentuk di time frame yang lebih besar. Sebagai contoh, 2 hari ni, minggu ni baru bermula 2 hari. Kalau kita refer di time frame H4, okey, kalau kita buka time frame H4, kita dapat lihat dekat sini, period separator yang dekat sini adalah menunjukkan pergerakan price dalam tempoh 1 minggu. Sebagai contoh dekat sini. Okey, ini adalah pergerakan minggu lepas.
Jadi of course di time frame H4 pun dia ada support dan resistance-nya yang tersendiri. Jadi kalau kita trade di time frame H1 dan kebetulan support atau resistance tu sama dengan di time frame H4, maka lebih tinggi possibility untuk price reject dan react di kawasan tersebut. Sebagai contoh kita dapat tengok ini di time frame H4, price di awal minggu last week dia turun dulu sikit, kemudian dia naik, dia tak lepas, kemudian dia drop dalam keadaan yang agak heavy lah sampai mencari support pada H1 ni dan juga support di time frame H4, barulah dia naik semula hingga ke hari ini. Jadi kalau kita tengok daripada high to low H4 ni, dia bergerak drop sebanyak 263 pip. Jadi siapa-siapa yang sell dekat sini lumayan lah, maknanya dia dapat setup yang 200 lebih punya pip kan. Sama juga kejadian dia kalau kita perhatikan pada minggu sebelum minggu lepas. Minggu sebelum minggu lepas kalau kita perhatikan dekat sini, sama juga kita kotakkan juga zone pergerakan price pada minggu tersebut. Kita dapat perhatikan dekat sini. Ada satu kawasan support dan ada satu kawasan resistance dekat sini. Ni resistance dan this one is support. Simple saja. Simple saja. Ni resistance dan di sini adalah support. Jadi kita lihat apabila satu-satu support dipecahkan dekat sini, saya bulatkan, saya marking dengan apa nama, dengan bulat. Bulat ni menandakan breakout. Breakout berlaku pada satu-satu support dekat sini. Jadi support itu tidak lagi menjadi support. Kena ingat support ni bertujuan untuk bounce balik harga tersebut. Dia sampai support, dia akan bounce untuk naik kepada mencari resistance. Bila support ni dipecahkan, support ni tidak lagi menjadi support, sebaliknya dia akan menjadi resistance. Dekat sini menjadi resistance. Itu fenomena yang kita panggil sebagai support become resistance. Sebab kalau kita tengok pada time frame H4 2 minggu lepas, kawasan ini asalnya support. Saya tandakan dengan 2 arrow berwarna merah ni. Ini support. Kemudian ada breakout di awal minggu lepas. Support di sini dah bertukar menjadi resistance. That's why bila price kembali naik dekat kawasan sini, dia tidak boleh lagi tembus resistance yang baru terbentuk disebabkan price drop pada hujung minggu tersebut. Kemudian dekat sini kita boleh cari peluang untuk sell di kawasan SBR. Support became resistant. Itu je kita nak tahu sebenarnya. Bila waktu support yang akan menjadi resistant dan bila kawasan resistant yang akan menjadi support. Agak familiar kan bila kita dengar support become resistant, resistant become support. Tak kisah sebenarnya. Support ni anytime dia boleh menjadi resistant dan anytime resistant pun boleh menjadi support. Persoalan ni macam mana kita lihat pembentukan yang berlaku pada kawasan-kawasan tersebut. Kalau kita tengok juga pada minggu lagi sebelum tu, pergerakan price pada time frame H4, dia membentuk satu resistance dekat sini dan membentuk satu support dekat sini. Sama juga. Kalau kita lihat 2 minggu ni, price tidak pergi jauh. Maknanya dia bounce dekat resistance, dia turun jadi dekat support ni, dia naik balik dekat resistance, kemudian dia turun balik sehinggalah kawasan sideway tersebut dipecahkan. Okey. Faham Jadi itu cara kita nak tandakan support resistance yang terbentuk pada satu-satu time frame. Bila kita tandakan di time frame H4, tak bermakna kita kena trade di time frame H4. Kita boleh trade di time frame H1. Cuma kalau kita lihat marking yang kita buat di time frame H1 tu kebetulan sama di time frame H4, kita follow yang time frame yang lebih besar. Sebab lagi besar time frame yang kita tanda, bermakna lagi lama masa diperuntukkan oleh price tu untuk dia sampai. Macam H4 4 jam satu candle. Kalau di time frame H1 1 jam satu candle. Jadi 4 jam untuk ditembus satu-satu level SNR tu dan dia tidak berjaya. Sekiranya dia tidak berjaya tembus level resistance ataupun tidak berjaya tembus level support, kat situlah kita boleh mencari peluang untuk entry. Alright Kalau ada sebarang pertanyaan boleh tanya je dekat sini, insya-Allah yang boleh saya huraikan saya cuba huraikan. Jadi simple je. Kalau kita tengok pada time frame H4 ni, kita kecilkan chart pun kita akan nampak the structure yang berlaku pada
pair GBP USD ini sendiri. Alright Sekejap. Okey. Kita sambung lagi. Relax sekejap. Okay, kalau ada soalan boleh je komen dekat Facebook ke, dekat sini ke, boleh komen kalau ada soalan boleh komen dekat sini. Alright, so kita proceed pada chart tadi. Okay. Jadi bila kita melihat kepada market structure ataupun bentuk-bentuk setup yang always berlaku dalam market ni, dia tak banyak. Dia always ada 3 sahaja pembentukan pergerakan price yang signifikan, yang sinonim. Kita tengok pada chart ya. Dia hanya ada 3 sahaja. Yang pertama, market akan membuat resistance ataupun support dalam keadaan menaik, dalam trending yang menaik. Dipanggil trending up lah, ataupun nama lainnya kita panggil market sedang membuat rally. Kalau kita perhati kat sini, saya ambil contoh pada time frame H4 ni 24 September sehingga 18 Oktober saya kotakkan dekat sini, kita lihat. Okey. Jadi sepanjang 3 minggu ini market sedang membuat satu bentuk trend yang dipanggil uptrend. Bukan uptrend yang bisnes niaga MLM tu, bukan. Ini uptrend lain. Maknanya market sedang membuat trending menaik. Jadi bila market sedang membuat trending menaik, kita panggil dia sebagai uptrend ataupun pergerakan yang dipanggil rally based rally. Jadi kalau kita perhati dalam tempoh 3 minggu ni, kita boleh lihat price tu bermula daripada 134,230, dia naik pada minggu berikutnya dan reject dekat satu kawasan. Di situlah kawasan yang kita panggil sebagai zone resistance. Kemudian dia reject, dia turun kembali ke aras 1.35411. Okey, dia membentuk satu support dekat situ dan dia bounce naik lagi, memecahkan resistance yang terbentuk pada minggu itu untuk membuat satu lagi resistance yang baru pada minggu berikutnya. Jadi dapat kita perhatikan dekat sini terbentuknya resistance dalam keadaan yang menaik dan terbentuknya support dalam keadaan yang menaik dalam trending bullish, dalam bullish punya trending ataupun dalam price membuat rally. Jadi pergerakan naik ni kita panggil dia satu pergerakan rally, base rally, sehinggalah dia tidak lagi boleh membuat resistance yang baru. Sebaliknya dia mula memecahkan support yang terbentuk sewaktu dia membuat pergerakan rally, barulah kita nak cerita perjalanan tu start nak bertukar trend daripada trending naik kepada trending turun. Simple je, kita tak payah pening-pening kepala. Kita tengok je, kita perhatikan pada time frame besar ataupun time frame kecil pun boleh, tapi mesti kena refer time frame yang lebih besar lah. Jadi kita tengok apa price tu buat. Kalau dia keep on buat resistance yang meninggi, itu menunjukkan price masih ada intention untuk going up. Jadi lagi selamat kita fokus untuk mencari setup buy instead of kita masuk sell. Boleh sell untuk scalping, tapi lebih selamat, pada saya lebih selamat kita mencari peluang untuk masuk buy. Tengok, kita perhatikan dekat sini 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu, price tu keep on membuat pergerakan rally base dan rally base. Ini kita panggil trending up. Satu bentuk market structure, price membuat pergerakan uptrend ataupun pergerakan rally base rally. Kemudian pada minggu berikutnya, 2 minggu yang ini, price tu dia stagnan. Ini satu keadaan yang dipanggil price sedang membuat sideway. Sideway ni pun salah satu bentuk trend. Kalau kita perhatikan, price tu tak boleh pergi ke mana-mana. Dia turun, kemudian dia naik, kemudian dia turun, kemudian dia naik. Dia berpatah balik di tempat yang sama sahaja. Jadi itu pembentukan trend yang kedua, iaitu price sedang membuat sideway. Jadi dekat sini tak ada decision dalam market. Senang cerita, price tu sampai ke satu ceiling price, dia akan turun balik dekat satu support, dia akan patah balik ke resistance yang tadi, turun balik dekat support yang tadi, naik balik dekat resistance yang tadi, turun balik dekat support yang tadi. Dekat sini kita boleh scalp. Buy boleh, sell pun boleh. Depend pada kita punya
pemerhatian kepada pembentukan candle, reaction price pada satu-satu kawasan support resistance yang terdahulu. Jadi kita tengok selagi price tidak keluar daripada zone sideways ni, tak ada decision untuk market tu nak ke mana. Dia berada dalam satu zone sideways tu kadang-kadang lama, kadang-kadang 2 minggu, 3 minggu. Macam gold dulu pernah berada dalam zone sideways ni lebih kurang 3 bulan. Ada tak ke mana? Dia naik 100 pip, turun 100 pip. Naik 100 pip, turun 100 pip. Naik 100 pip, turun 100 pip. Jadi tak ada decision untuk kita hold kita punya position tu. Kalau kita nak buy for long term, kita kena make sure. Perkara pertama, dia kena memecahkan structure sideways yang berlaku dalam chart tersebut. Selagi dia tak pecah, tak ada determination untuk dia naik ataupun turun. Jadi lebih selamat kalau kita scalp dekat situ. Dia turun dekat support, kita buy, dia naik ke resistance, kita sell, buy, sell sampai sudah. Jadi kalau kita perhatikan dekat PGBP ni, 2 minggu dia sideways ni, masuk minggu lepas dia dah ada breakout structure dekat sini. Yang tadi awal tadi saya bulatkan tadi, dekat sini kita nampak ada price yang dah mula breakout zone support. Jadi zone support ni telah menjadi flip zone ataupun swipe zone. Daripada support dia dah menjadi resistance. Jadi of course ramai orang akan cari peluang nak sell dekat sini. Tapi sewaktu price tu turun somewhere dekat sini, orang tak akan sell lagi sebab harga dah terlalu murah, rendah. Jadi dia akan tunggu balik dekat kawasan favorite point untuk price tu retest. Itulah kawasan support yang kita tandakan pada minggu sebelum tu. Boleh faham kalau tak faham saya pergi perlahan lagi satu-satu kan. Buka satu-satu boleh. Tapi tak apa, hari ni kita santai je. Kita akan adakan kelas sesi sharing macam ni, topik by topik. InsyaAllah every week kita akan buat. Jadi kalau ada soalan, ada tentang kefahaman, tentang SNR, whatever, boleh kumpulkan. Nanti later on boleh kita discuss about that topic. So kelebihan dekat FPX Prime tu sendiri, kita sediakan segalanya tentang keperluan untuk seorang trader tu menempuhi kejayaan sebagai trader dengan kita bekalkan ilmu-ilmu yang basic, intermediate dan juga advanced. Kita akan provide untuk trader tu dapat faham keseluruhannya, apa yang diperlukan untuk kita masuk ke dalam market. Dia bukan simple-simple kita buy sell, nampak macam reject lah, kita sell lah, nampak macam buy, kita buy lah, tak. Sebab market ni kita kena faham secara menyeluruh. Sebab candle is more to candle. Macam saya tak prefer kepada candle. Yes, candle tu is important, tapi perlu kita ingat candle ni sebenarnya hanyalah rekod kepada price sahaja. 4 data yang ditunjukkan dalam satu candle adalah dekat mana dia open, dekat mana dia close, dekat mana high dan dekat mana low. Itu data yang kita boleh perolehi dalam satu candle. Jadi kita tahu data is a data. Jadi kita kena faham dengan data sebenarnya. Kenapa candle tu jadi shooting star, kenapa candle tu jadi whatever. Incoming mail. Jadi kalau kita faham, senang untuk kita buat keputusan. Sebab market always akan membentukkan bentuk-bentuk yang mengelirukan kita. Jadi macam mana kita nak filter pembentukan structure market bagi mudah kita faham, itu yang kita kena selalu hadir dalam sesi-sesi sharing yang macam ni. Okey. Macam mana Mat? Okey Mat? Alright, so ada soalan boleh tanya dulu. Boleh tanya. Dia kat komen tu bang. Tanya kan. Tak nampak sini. Facebook. Kan dekat StreamYard kan. StreamYard mana StreamYard sini. Ni, dengan komen ni kan. Kalau tekan ni nanti dia keluar sini, kelihatan. Ni, show. Keluar. Okey, so dekat sini ada soalan yang adakah resistance dan support ni hanya pada satu paras harga saja atau ada jarak pada paras harga? Mak Duan kata ulang dari awal, cikgu tak faham. Alright. Okey, dia begini, simple resistance dan support ni dia sebenarnya merujuk kepada satu harga dan kawasan-kawasan sekitar dengannya. Mungkin kalau kita ambil contoh GBP USD kan, harga pada GBP USD. Okey, katalah GBP USD sekarang harga 1.3552. Okey, kita ambil satu harga 1.3552. Okey. Itulah price yang kita tandakan dengan horizontal line ataupun kita rujuk dia sebagai price SNR tadi. Itu support dia, resistance. Support ke resistance tak kisah. Tapi kita ambil juga gap
Mungkin 10 pip daripada harga tu ke atas dan 10 pip ke bawah. Itu zone dia. Jadi bila kita tandakan support resistance tu, kita kena check balik. Adakah support resistance tu pernah menjadi sejarah, pernah ada sejarah. Dia pernah tak jadi resistance, pernah tak jadi support. Kalau dia pernah berlaku dekat price tersebut, pernah jadi resistance, pernah jadi support, yes, itu kawasan yang tepat untuk kita tandakan resistance tu. Lagi banyak kali price bertukar tangan kat situ, servis bertukar tangan orang cakap kan, sekejap dia jadi support, sekejap dia jadi resistance, lagi bagus untuk kawasan tu kita tandakan dia sebagai kawasan resistance ataupun support. Perkara kedua, baru kita tengok sewaktu price sampai dekat situ, katalah di satu line price datang daripada bawah dekat kawasan resistance tersebut. Waktu price tu sampai, kita kena tengok pula keadaan price tu datang kepada price tersebut macam mana. Dia datang dalam keadaan ganas ke? Dia datang dalam keadaan dia datang dalam keadaan yang ganas ke ataupun dia datang dalam keadaan yang pelan-pelan ke? Compression. Maknanya kita tengok price sampai. Dari satu resistance, price sampai. Kalau datang dengan very perlahan dia compress, market buat consolidation. Datang dalam keadaan compress. Maknanya market tu tak ada kekuatan untuk pecahkan zone resistance. Jadi dekat situ kita nampak, dekat situ akan ada peluang sell sebab berhari-hari tu, 4-5 hari price cuba sampai dekat zone resistance tu dalam keadaan perlahan. Candle kecil-kecil, dia turun sikit naik balik, turun sikit naik balik, lama-lama baru dia sampai dekat resistance tu. Kemudian baru kita boleh target, dekat resistance tu kita boleh sell. Perkara kedua, kita kena check sewaktu price betul-betul hit dekat kawasan resistance tu, apa pembentukan base, maknanya dia jadi supply ke ataupun jadi demand. Kalau dia sampai dekat situ, berlaku pula bearish engulfing. Maknanya bearish engulfing ni, bagi yang tak faham, maknanya candle bearish tu, candle merah tu dia lagi besar daripada candle bull yang naik tu. Jadi kalau benda tu berlaku dekat kawasan resistance pun kita tak boleh masuk lagi, kita tengok apa pattern-pattern yang terbentuk dekat situ. Yang selalu kita tahu dia buat head and shoulder. Kalau dari segi candlestick dia mungkin jadi pin bar, mungkin jadi evening star. Jadi dekat situ kita boleh faham, maknanya kita boleh faham ada reaction yang kuat pada level SNR tersebut. Kalau ditembus pun, kalau kita tengoklah price datang laju, pum candle sebatang, pum candle sebatang, pum candle sebatang. Jadi kalau candle tu datang dengan kekuatan, kita akan expect breakout dekat situ. Kita tak expect dia akan respect pun level resistance. Walaupun resistance ni kita tengoklah, contoh resistance ni tahun 2016 punya. Contoh banyak kali terjadi, terutama dekat gold. Kita lihat dia, ini level tahun 2015 ni, tak boleh pecah ni, price datang laju. Confirm dia pecah, bukan confirm lah, lebih kurang kita tengok macam mana keadaan market sewaktu dia menghampiri resistance tersebut. Kalau dia datang laju, kita tunggu dulu. Kita tengok, kalau candle satu pecah, dia pecah kita punya level resistance tu. Kita tunggu candle kedua, what happen? Adakah dia berpecah? Dia pecah pada resistance tersebut, dia membentuk demand. Bukan simply, price ni nak pecah level kawasan resistance ataupun support, dia pun tak simply boleh tembus. Dia kena, orang cakap kena mukadimah dulu, dia bagi salam dulu. Mungkin dia break satu candle kedua dia masuk balik, menjadikan breakout pada resistance tu false breakout. Ni dah bab lain pula, bab false breakout. Nanti kita akan sentuh bab false breakout. Macam mana kita nak kesan breakout yang berlaku tu sustain ataupun tak boleh sustain. Banyak yang terkena. Betul lah ni, dah tunggulah 15 hari tunggu dia nak sell. Dia naik, kita pun sell. Tiba-tiba ada satu candle pecah, semua dah menggelabah. Lepas tu dengar pula, ada cikgu tu cakap kalau resistance pecah ni dia jadi support, kita buy terus lah. Dia pun buy terus dan dia buy market turun. Lepas tu dia pun mula mengaji. Tadi masa saya sell, dia pergi naik. Lepas tu saya dah buy pula, dia pergi turun. Jadi ramai yang terkena dalam situasi macam ni. Itu yang kita sebenarnya kita nak kena faham. Sewaktu price menghampiri kawasan tersebut, kalau betul sungguh dia nak pecahkan kawasan resistance tu, dia perlu membentuk dua high yang signifikan. Ni saya just cerita. Maknanya kalau resistance tu pecah, ada satu high dia bentuk sewaktu dia pecah level resistance. Kemudian dia membentuk base demand punya buy punya area. Okey, belum confirm boleh buy lagi. Tunggu satu lagi high, maknanya dah ada bentukan rally base rally pada kawasan resistance.
turun baru kita boleh buy. Dan SL kita very tiny dekat low pada base yang terbentuk on breakout tadi sahaja. Waalaikumsalam Cik N kita Waalaikumsalam. Selamat datang. Okey, ada lagi soalan tak? Saya rasa ada lagi soalan boleh tanya, boleh type kat sini kalau ada soalan boleh tanya. Okey, kita tengok pada chart balik kita mau chart sebagai contoh kita tengok chart tadi. Alright. Share screen. Kita ambil contoh lah, kita ambil contoh dekat sini ada satu chart gold chart gold kita tengok dekat sini. Okey, perhatikan ini salah satu lagi chart yang saya buka dekat web TradingView. Okey, ini pergerakan gold. Kalau kita perhatikan dekat sini gold ni bukan signal ni bukan signal, jangan follow. Ini hanyalah analisa base yang saya buat previous punya data. Okey, jadi tengok. Ini time frame 1 hour. Jadi perhatikan dekat sini. Level-level important zone yang ada dekat sini is 1792. Okey, analisa ni actually saya ada bagi dekat APX punya page. Boleh tengok sebelum dan selepas. Ni NFP ke semua saya ada bagi analisa dalam tu. Dan alhamdulillah banyak yang mengikut pada analisa lah. Jadi maknanya validity untuk support and resistance dalam setup gold ni sangat-sangat berkesan. Jadi tengok dekat sini. Waktu minggu lepas kan ramai orang yang mencari peluang untuk sell dekat sini. Sebab diperhatikan dekat sini ada satu level yang dipanggil supply. Macam mana tanda kotak ni sana. Okey. So dekat sini ramai orang cakap sini ada supply. Okey. Jadi ramai pun berbondong-bondong sell dekat sini. Nampak. Dekat price 1803 dekat sini. 1803. Tapi apa yang berlaku dekat sini kalau kita lihat pada candle yang terbentuk ketika price sampai dekat area 1803 ni, price datang dengan kekuatan, dia datang dengan momentum. Ni saya panggil dia sebagai momentum lah. Maknanya momentum ni saya rujuk kepada candle yang datang dengan kekuatan. Kalau kita perhati di time frame H1 ni, first candle, second candle, spinning top dan third candle adalah Morobozu yang memecahkan level resistance ataupun level supply yang terbentuk dekat sini. Jadi tak boleh sell dekat sini. Itu reason yang pertama lah. Yang kedua, kalau lihat pada mapping yang saya lukis dekat sini, ni dah lama mapping saya lukis pada 11 hari bulan 8, hari bulan 10. Saya dah tulis dah arrow ni sebab dekat sini price dah pernah datang. Dekat sini price dah pernah datang. Cuba tengok. Okey, jadi kalau kita perhatikan dekat sini, area 1803.43 ni berapa kali dah price datang dekat sini? Sekali, dua kali, tiga kali, empat kali. Dan waktu NFP pada hari Jumaat tu kali ke-5 price tu datang. Jadi that's why saya cakap walaupun news menunjukkan NFP punya data tu strong, tak bermakna kita boleh sell gold. Saya ada share dalam video tentang data tumpuan dalam NFP tu bab lain lah, itu bab fundamental maknanya ada data lain yang kita kena ambil kira. Ada data lain yang kita kena ambil kira iaitu average hourly earning. Sebab tu adalah data inflasi. Maknanya kalau result waktu NFP tu menunjukkan purata pendapatan rakyat Amerika menyusut daripada 0.6 pada 0.4, kuasa membeli berkurang. Jadi bila kuasa membeli berkurang, ada berlaku sedikit inflasi lah kat situ. Orang berjimat cermat, orang tak membeli. Jadi bila orang tak membeli, ekonomi akan sedikit goyah. Jadi bila ekonomi US ni sedikit goyah, jangan pergi sell gold. Kita cari peluang untuk buy gold lah. Bila nak buy gold, dan kita tunggu. Waktu price tu datang, kita tahu 1803 is a resistance yang paling hampir ketika itu. Dan dia telah kali ke-4 kali price tu sampai dekat situ dan dia reject. Maknanya
Nak sell boleh, yang dulu-dulu masa dia sampai kat situ, yes boleh sell. Tapi this time, jangan. Bahayalah boleh, tapi tengok pada keadaan price tu sampai. Kalau dia sampai dalam keadaan terhege-hege, sangkut-sangkut, yes kita boleh sell. Tapi kalau dia datang dengan kekuatan, datang dengan momentum, takkan kita nak lawan kan? Memang lawan tetap lawan, boleh. Tapi kena ikut pada situasi. Jadi kalau saya akan tunggu, preferably saya tunggu dulu price tu pecahkan 1803, dia membentuk satu flag dekat situ, dia buat high, dia turun balik, dia buat another high untuk confirmkan breakout yang berlaku pada 1803 bukan false breakout. Baru kita boleh buy, dia turun balik baru kita buy. Buy 1803 sampai ke 18.27, iaitu price sekarang ni lah. Dekat sini best point untuk sell. Maknanya sekarang nak sell sekarang. Buka account pergi apa, hentak sell sekarang. Contoh jangan sell. Yang saya makin kat sini, target goal adalah sekitar 18.27, iaitu sekarang ni. Sebab ada level resistance yang dekat sini, yang lama. Dekat sini, saya kecilkan chart yang boleh nampak, dekat sini ada satu level yang lama, 18.28. Jadi ini memungkinkan ada satu resistance yang sampai dekat sini. Nampak okey, kita zoom in sikit, tak nampak kan kecilnya. Okey. Dekat sini. Nampak dekat sini. Dekat sini. Saya besar sikit. Okey, dekat sini. Okey. Level yang saya tunjuk dekat sini adalah level 18.27. Line yang warna purple ni. Sebaliknya, reaction yang berlaku pada price tersebut, dia membentuk supply dekat sini. Okey, ini supply yang terbentuk sewaktu price melintasi resistance tersebut. Jadi dia ada buat false breakout dekat sini. Kita nampak pada bila ni 3 September. 3 September price cuba melintasi 18.27 dengan membuat false breakout. Dia false breakout ni 2-3 candle dia masuk balik ke dalam 18.27, dia membentuk supply. So the next time dekat sini boleh sell waktu tu. 7 September boleh sell. Boleh nampak sini dia 3 September price datang. Kemudian dia breakout. Ramai orang ingat dia pecah nak masuk buy. Tak, tunggu dulu. Kita tengok 2-3 candle dia tak lepas, dia turun balik below 18.27, 18.28. Dia duduk di bawah balik, kemudian dia membentuk satu flag sell ataupun drop base drop, melintasi kawasan resistance tadi. Jadi menjadikan high yang berlaku sewaktu 3 September tu false breakout. Kemudian dia membentuk satu supply dekat sini. That's why pada 7 September price datang balik dekat situ untuk ambil order. Kena ingat, bila flag ataupun supply yang terbentuk di kawasan-kawasan SNR ni, price akan often kembali dekat situ untuk ambil order. Maknanya semua orang nak sell, tapi ramai orang tak nak sell dekat harga yang rendah. Jadi dia orang tunggu dekat point tu, sebab tu price akan kerap patah balik. Jangan kita takut tertinggal entry whatever, tak, tunggu. Sebab trade memang berisiko. The question is macam mana kita nak trade dalam risiko yang terkawal. So, itu cerita pada 7 September. Sekarang ni, waktu hari ini, berkuat puasa hari ini, tengok, price dah kembali semula pada zone tersebut. Kita tengok, dah sampai balik dekat 18.27. Dan sekarang ni price sedang react dekat kawasan tersebut. Dia sedang bermain-main dekat kawasan tersebut. Jadi ini sekaranglah decision point. Sekarang ni waktu kita untuk membuat decision. Either kita buy ataupun kita nak sell. Kalau pendapat saya lah, ni pendapat, jangan follow, jangan ikut, ni just pendapat. Sekarang ni saya nampak okey dah, price ni dah reject dekat sini dalam satu hari. Maknanya hari ni price tak sampai, petang tadi baru dia shoot. Ada satu spike dekat 18.27, kemudian dia reject turun. Okey. Itu perkara pertama saya nak check. Okay. Yang kedua, saya pastikan tak ada candle yang berjaya close di atas 18.27 untuk confirmkan dia tak boleh break. Jadi kalau dah confirm dia reject kat situ, berlaku head and shoulder, berlaku engulfing ke, berlaku pergerakan higher high, lower low, baru kita boleh masuk
sell. SL kita dekat high yang waktu berlaku sekarang. Kalau dia jadi supply, jadi shooting star ke jadi apa, kita punya stop loss tu kita letak pada hujung shadow saja. Kita boleh tarik lah 10 pip ke kalau nak extra bagi spread tu lepas kan. Boleh letak sell kat situ. Kalau kita sell pun sampai mana? Kalau kita sell, kita akan ambil the nearest support yang pernah berlaku. Dekat dalam case kat sini maybe 1803. 1803 kita masuk buy balik lah. Kalau ada rejection kat situ, ada pembentukan demand, kita boleh masuk buy. Sebab kita dah tandakan point support resistance punya price. Point support resistance ni kita boleh guna banyak kali. Itu beza dengan supply and demand. Supply and demand kita guna dia sekali saja sewaktu price react dekat support ataupun react dekat resistance. Sebaliknya support dan resistance kita boleh pakai berulang kali. Dia jadi support kita buy, dia jadi resistance kita sell. Tapi kita kena tengok dia sampai dekat kawasan tu dia jadi apa? Jadi supply ke jadi demand? Kita follow je. Apa yang berlaku tu kita follow je. Jangan kita lawan pula sebab goal kan kalau kita nak tahan daripada satu resistance sampai satu support kita layer buy penuh memang tak tahan like count kan. Jadi trade dalam risiko yang terkawal. Alright itu untuk goal lah. Maknanya kita tengok kalau dia reject sini kita nampak berhari-hari daripada hari Senin semalam pun price menghampiri kawasan 18.28 dalam keadaan compress, dalam keadaan consolidation. Price tu tak ada kekuatan. Banyak orang panggil rising wedge lah, rising flag, apa benda, nama banyak. Bentukan dia simple. Kita nak baca candle ni dia macam tak ada kekuatan untuk naik. Tapi kena ingat compression ni adalah satu bentuk sideway. Maknanya satu bentuk structure trend yang sideway. Kalau dia break up ke atas, jangan kita sell. Tak boleh. Jangan kita sell. Kalau dia break up ke bawah, dia pecahkan structure keluar kotak sideway tu, yes, kita tunggu dia datang balik, masuk sell. Selagi dia tak pecah break up mana-mana zone sideway compression yang terbentuk tu, kita jangan masuk lagi. Ini semua akan mengelirukan kita. Alright agak-agak gol junam tak? Encik Nanan kita, Nanan Zainal tanya agak-agak gol junam Kalau tengok kalau dia reject pada 18.27 tu memang agak berjunam lah. Agak kalau dia reject lah. Junam pun kita nak expect dia kalau junam sampai mana, kalau terbang sampai mana. Jadi kalau ikut pada kiraan yang saya lukis-lukis lah je, sekadar lukis-lukis, kalau dia junam dia akan mencari balik aras 18.03 iaitu sekitar 230 pip lah. Tak besar lah untuk gold, 230 pip tu tak besar. Sebaliknya kalau dia pecah 18.27 dia akan mencari 18.77. Yang tu besar, 480 pip, around 15 pip. Sebab tu kalau kita nak sell very carefully. Letak SL tu nipis-nipis je. Sebab kalau saya lebih prefer cari peluang buy lah. Mungkin kalau dia turun sampai 18.03 ada rejection formation untuk buy, kita follow. Tapi sementara nak sampai ke 18.03 mungkin boleh sell dulu. Depend. Apa yang market candle price tunjukkan, kita follow. Waalaikumsalam. Salam cikgu. Untuk scalping TF apa yang sesuai untuk kita rujuk pada RBR, RBD dan sebagainya, H4 dan H1 ke? Okey, untuk scalping ni very skeptical sebenarnya scalping. Ada orang tu bila cakap pasal scalping macam saya lah cakap, kalau saya swing tu, saya swing 3 pip. Kalau saya scalping beratus-ratus pip, terbalik kan. Dia depend sebenarnya. Tapi kalau ikut yang kefahaman yang betul, sebenarnya kalau merujuk kepada scalping, scalp ni menunjukkan benda yang kita buat cepat. Time frame H1 dan H4 tak relevan sebenarnya scalping sebab dia akan lambat. Sebab scalping ni kalau betul-betul scalper, jiwa scalper dia 3 pip, 5 pip dia dah ambil dah. 7 pip dia ambil. Dan untuk gold ni time frame M5 ke bawah pun sesuai untuk scalping. Tapi still kena ingat kalau macam kalau saya buat lah kan, saya akan tandakan dulu support resistance di time frame H4, daily, whatever, baru buka di time frame M5 ataupun M1, M15 pun boleh. Dan kita hanya akan scalp di level-level SNR yang besar sahaja. Dia sampai dekat contoh, dia sampai, katalah dia sampai dekat 18.03, gold turun, pum, sampai dekat 18.03. Tengok M1 reject, first candle close, engulf, next candle masuk, pum, 10 pip tutup.
Dia datang balik 1803, buy balik. 10 pip, 5 pip tutup. Dia datang balik dekat situ, tutup. Buy balik, tutup. Tapi mesti ada SL. Scalp ni sangat crucial, kena ada SL. Kalau tak penat, kita dah win 10 kali kan. Sekali kita float MC terus, penat. Jadi kita kena jaga kita punya ratio. Maknanya kalau kita scalp tu, pastikan kita scalp tu based on setup juga. Bukan kita main scalp rasa buy dia naik, kita pun buy. Lepas tu kan bila kita float, kita biar kan. Macam mana kita nak scalp? Scalp ni tak boleh float. Kalau float kita buang je. That's scalping. Kenapa kita nak tunggu? Contoh kita buy, turun. Sedangkan kalau profit 5 pip kita dah tutup. Kenapa kalau float 5 pip kita hold? Itu banyak kesilapan yang trader yang dipanggil, saya scalping bang, tapi float 100 pip. 100 pip tu dah tak scalp lah. 100 pip ni position trader. Position trader, swing trader, scalp trader. Beza. Tengok anda punya karakter lebih ke arah mana, follow. Follow yang macam tu. Boleh Maknanya kalau untuk rujuk time frame tu tak ada masalah. Rally based rally, kalau kita nampak rally based rally yang berlaku di time frame H4, mungkin dia dalam bentuk shadow. Contoh dia ada satu candle Marubozu, ada shadow atas, ada shadow bawah, candle besar sebiji. Lepas tu second candle Marubozu, ada shadow atas, shadow bawah. Ada dua candle bearish, tapi kalau kita tengok time kecil, ada pembentukan drop, base drop yang sempurna. Maknanya ada candle bearish, bullish, bearish balik. Dia sama je sebenarnya. Sebab kalau kita marking dekat H4 pun, price dekat situ, dekat time frame M1 pun, price tetap dekat situ. Cuma bilangan candle dia lagi banyak. Price always the same. Itu kita kena ingat. Price always the same. Hanya pembentukan candle tu je lain. Dekat daily, bullish engulfing. Tapi dekat time frame M15, ada complete structure. Ada buat head and shoulder, complete. Untuk determine apa yang sebenarnya berlaku dalam daily punya bearish engulfing. Sebab saya tak trade engulfing. Saya beritahu saya tak trade engulfing. Sebab engulfing ni kena pandai juga. Engulfing ni kalau kita check dia, berlaku di tengah-tengah jalan. Di antara sini resistance, support. Bullish engulfing kat tengah. Biasanya dia akan scam. Bentuklah macam banyak kali lah. Selalu kalau kata trend tengah naik, tiba-tiba keluar engulfing nak turun di tengah-tengah jalan. Itu time buy lah. Sebab dia akan sambung perjalanan untuk cari resistance. Sebab price always move daripada satu zone SNR ke another zone SNR. Itu kita panggil dia price action zone. Price action zone. Itu zone kita main. Kita buy sini sampai sini. Kita sell sini sampai sini. In between daripada tu, banyak berlaku manipulation. Manipulation. Jadi kita tak nak terkena dalam situasi macam ni. Kita kena faham. Masuk di awal-awal waktu, TP di akhir-akhir waktu. Nak scalp ke nak apa terpulang. Kalau scalp, ambil banyak kali. Resistance, sell. 10 pip lari, sell lagi. 10 pip lari, sell lagi. 5 pip lari, sell lagi. Tapi janganlah ke bawah-bawah tu kita sell. So kita akan float lah. Float bila dia naik balik untuk tempat point kita sell. Ada setengah orang dia layer pula. Dia sell daripada sini, dia sell pada sini, sell sampai lah resistance. Kalau dia reject resistance tu turun, yes, dia akan profit. Tapi kalau dia pecah terus, itu yang normally orang MC saya tengok situasi macam tu lah. Sebab dia layer kan, dia nampak sini point ni nak sell tapi tak sabar, takut terlepas kan. Market pun dah tak turun. Sebab market ni market sangat pandai. Dia akan mewujudkan satu keadaan yang seolah-olah dah nak turun ni. Jadi supaya orang tak menyempat-nyempat sell. Sell sekarang, takut terlepas. Tapi kena ingat, entry always ada hari-hari. Tak ada dekat gold, ada dekat oil. Tak ada dekat oil, ada dekat GBP USD. Tak ada dekat GU, ada dekat GJ. Jangan risau. Buat je kerja, marking je SNR, tengok reaction. Tapi jangan tengok banyak sangat. Kalau kita tengok 15 pair, tak sempat kita nak ingat, kita lupa. Tapi macam kalau kita fokus kepada beberapa pair yang kita favorite, contoh dia 3 pair ke 4 pair, kita dah tahu dah, kita ingat. Maknanya kita, kalau orang tanya, trade EU kat mana? EU tu standby kat sini, kita dah tahu dah. Dia sampai sini baru kita ada keputusan untuk kita buy ataupun kita sell. Sampai sini kita buy. Kalau tanya goal pula, goal kat sini. Kita tak kalut. Kita dah ada kita punya setup. Kalau terlepas juga, maknanya tak ada rezeki, simple. Trade ni always about rezeki lah. Maknanya kita trade dalam kita punya trading plan, kita trade dalam risiko yang kita kawal, kita trade dalam management yang kita boleh control. Kalau kita rasa kita tak terkawal ni, kita jangan trade dulu. Stop dulu, relax dulu, ambil nafas, study dulu, dah tenang-tenang, baru kita masuk balik dalam market. Ni ramai orang bila buka chart tu,
Dia akan buy dulu. Lepas buy baru analisa. Betul tak buy dia? Tak boleh. Dia tak ada entry ni, dia jadi macam menggigil kan. Tak boleh, dia tak ada entry. Kena tekan. Tak boleh, dia kena control. Tapi normal lah, trader memang macam tu. Dia memang, bila mula-mula kita trade, kita akan rasa ada hype kat situ kan. Kita nak cepat apa. Tapi lama-lama kita kena control. Keep on control. Kita trade. Bila kita rasa kita rasa tak terkawal, kita stop dulu. Sebab kadang-kadang bila kita kena stop loss, kita emosi. Bila kita kena profit pun kita akan emosi. Kita kena ingat, dua keadaan emosi tu bukan dalam bentuk kita loss saja. Dalam bentuk kita profit pun kita akan ada emotional punya side. Alright, boleh faham jadi saya rasa itu dulu untuk share kita hari ni. Mungkin okay. Ada soalan lagi boleh. Ada soalan boleh tanya lagi. Ni kita sesi soal jawab dulu. Yang tadi basic kita saya dah bagi tahu sikit sebanyak. Mungkin lepas ni kita akan improve lagi dari masa ke masa. Kita akan cari lagi apa benda indikator penting yang kita boleh guna pakai dalam mencari ketepatan entry tu. Jadi kita boleh bincang. Okey, soalan kalau apa ni? Waalaikumsalam. Kalau breakout zone better scalp buy kan? Gold macam akan break zone daily sebab dah complete triple top. Dia macam ni, dia kadang-kadang bila dia sampai dekat resistance tu, itu yang kita panggil dia jadi double top, dia jadi triple top, kadang-kadang jadi fourth top, dia jadi 5 kali top, tak kisahlah apa benda top ke bottom ke tak kisah, sebab dia price ni dia akan pergi kalau ada liquidity. Maknanya kalau dia tak boleh pecah tu, maknanya volume order tu belum cukup banyak untuk dia fly. Dia boleh sangkut banyak kali, dia boleh sekali sampai terus break, ataupun dia boleh break dengan pelan-pelan. So sebab tu kita kena fokus dekat zone breakout tu. Kita tengok kalau dia breakout, okay, clear dulu. Perkara pertama kita nak tengok dia breakout tu bila dia close body yang pertama, maknanya bila body close betul-betul melepasi zone resistance, lepas tu high pun lagi tinggi daripada price. Contohlah kata dia breakout 18.27 gold kan, dia breakout tu dia close, dia ada satu high lagi, mungkin 18.47 dia punya high. Okay, then dia akan turun balik kepada kawasan tadi, resistance tadi, dia akan turun balik. Okay, normally jangan buy dulu. Kalau saya akan tunggu satu lagi high yang dia buat dekat situ. Kalau tadi dia buat 18.47, dia turun balik, dia buat another high 18.57 contoh kan. Jadi dah ada dua high yang baru terbentuk selepas dia pecahkan kawasan resistance. Dia turun that time baru kita masuk. Sebab apa? Sebab dia akan jadi structure rally base rally. Ada dua high yang berlaku memecahkan zone resistance. Baru cantik untuk kita buy. Jadi kita akan masuk on retracement, ambil buy punya base. Rally base rally akan ada base buy. Dia akan turun untuk ambil buy punya order base yang terbentuk. Baru kita masuk buy untuk pergi kepada next target lah. Kalau untuk scalping pun sama. Dia sampai situ, buy lah. Buy. Selagi dia tak pecah balik ke bawah. Kalau dia pecah balik ke bawah level 87, pun kena tunggu dia bentuk dua low, baru kita boleh sell balik. Dia akan menjadi supply dekat situ. Kalau dia tak jadi supply, pun boleh jadi dia break dulu, dia buat dua structure naik, dia buat fake out turun, boom, dia naik. Itu biasa berlaku dalam market. Time frame besar, kecil, semua benda yang sama berlaku. Kalau time frame benda tu berlaku di time frame kecil, dekat time frame besar akan jadi shadow sahaja. Macam apa yang berlaku dekat gold hari Jumaat tu kan. Dia turun dulu 100 pip juga dia turun. Waktu NFP dia turun dulu. Sebab ada order yang previous punya order buy dekat rally base rally yang belum clear lagi. Jadi dia terpaksa spike dulu sebab ramai orang buy kat situ. Jadi siapa yang buy awal tu dia SL dulu, lepas tu baru fly, lepas tu aduh, tak betul dah buy tadi. Dah betul tu tadi tu dah ke kalau ke jurus tu tak laku. Forex ni tak ada. Kita nak kepastian win atau loss saja. Kalau loss kita terima, kalau win pun kita syukur. Simple. Sebab kita dah ada kita punya setup, kita dah ada kita punya zone stop loss, kita ada zone take profit, kita follow. Kita tak trade randomly lah, kita trade sebab ada based on setup yang kita nak. Boleh bagi contoh di TF kecil untuk scalp? Okey, boleh. Saya bagi contoh dekat. Okey, soalan boleh bagi contoh di TF kecil untuk scalp. Okey, sebagai contoh saya buka time gold. Gold.
Screen share. Stop screen. Okay. Okey, sebagai contoh dekat sini boleh nampak chart lah. Ni chart gold di time frame M5. Okey. Sekarang ni saya fokuskan pada this area lah katalah dekat sini. Okey. Level yang saya tanda ni 1792.04 dengan 1794.88. Dua zone ni. Saya buat kotak balik, kotak baru, color kelabu ni dekat zone sini. So macam mana kita nak scalp dekat kawasan this area? Sini sahaja. Okey. Apa yang berlaku dekat sini pada hari ni, hari Selasa, Senin, Jumaat, Khamis, Rabu, Selasa. Hari Selasa minggu lepas. Hari Selasa minggu lepas dia buat sideway dekat level ni. 1794, 1792. Ni pun saya kongsikan dekat APX ni page. Ada zone ni. Price ni maknanya zone ni masa tu menjadi resistance yang kuat selepas dia pecahkan breakout this one. Waktu price ni turun, kemudian dia datang balik dekat kawasan ni. Kawasan ni menjadi base yang kuat untuk holding price down dekat sini. Okay, so perhatikan 1792 dengan 1794 level ni. Tengok dekat sini kita perhatikan dekat sini. So kita dah marking line ni dekat time frame H1. Waktu ni katalah waktu ni candle tak siap lagi, dia kat sini. Jadi waktu kotak kelabu ni berlaku, kita buka di time frame M5. So simple. Waktu price tu sampai dekat sini, kat sini dia besarkan sikit. Okey. Okey, ni okey. Delete dulu. Okey, dua line ni adalah line yang saya tanda tadi sebagai kawasan resistance dan juga kawasan support. Okey. So kita tengok structure price tu dekat sini. Okey, mula-mula price naik dekat sini, dia buat satu high dekat sini. Kemudian dia punya high tak boleh sustain, dia buat satu engulfing dekat sini. Okey. So tak apalah, tak apa. Ni kita nak tengok structure dia tak boleh pergi. Sini ada compression. Okey, nampak seakan-akan M5 ni dah breakout 1794, lepas tu dia turun balik dan dia memecahkan zone dekat sini. Dia pecah balik 1792. Kemudian dia ambil order supply dekat sini, dia turun lagi. So dekat sini dah ada decision breakout dekat 1792 untuk price ke bawah. Dekat sini dia punya kunci price nak turun. Dekat sini dia punya key dia sebab dia dah buat pergerakan head and shoulder dekat sini. Higher high dan dia buat low dengan lower low. Lepas tu dekat kawasan sini saja kita boleh scalp berkali-kali. Okey. Dekat sini dia naik, dia bullish, dia engulf, turun bearish. Okey, sini tengok. M5 ni satu kali dia reject dekat sini kita boleh dapat 10 pip. Satu kali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali, enam kali, tujuh kali, 10 kali boleh dapat kat sini. Dekat sini sahaja zone dekat dekat price ni. Dekat price 1792. Sini kita scalp. Nampak? Daripada drop yang berlaku dekat sini. So kita nak sell pun kita tunggu je dekat price 1792 ni. Make sure dia tak berjaya pecahkan ke atas. Jadi kat sini kita boleh sell. Sell sekali, sell dua kali, tiga kali, empat kali. Selagi dia tak pecah ni kita boleh sell. Nampak dekat sini. Tapi kena pastikan structure dia complete dekat sini dulu. Ni complete structure. Untuk dia buat head and shoulder. Lepas tu dia clear, dia duduk di bawah 1792. Dan of course bila dia berada di bawah 1792, dia tidak berada di atas 1794. Kalau dia naik this level 1794 pun boleh main dekat sini. Boleh scalp dekat sini. Kita tengok kita tengok price dia turun okey. Last time dia turun kat sini, dia terus turun dan seturun-turunnya. Bila price kembali balik dekat level 1792, okey. Nampak dekat sini. First dia buat structure breakout dekat sini untuk ke atas. Okey, dia buat satu high dekat sini. Okey. Kemudian dia buat satu lagi high dekat sini. Dua high ni dah cukup untuk dia buat structure untuk dia naik. High, higher high, low, lower low. Sebab tu dekat sini adalah point buy. Still tengok.
Tengok macam mana ni M5 ni tengok macam mana M5 tu react dekat balik 1792 1794. Dia pecah ke atas, dia datang balik, pum, baru dia naik. Even 1803 ni pun kalau kita tengok satu candle breakout, ada satu candle yang touch balik pada level 1803. Boleh nampak tak? Nampak ada satu candle solid breakout, dia datang. First time dia datang 1803 dia reject. That's why dekat sini ada left order yang tertinggal. So kalau dia turun, dia akan sampai sini. Kat sini boleh shoot balik by 1803. Tak banyak dalam 250 pip kan. So 3 point ni buy punya point lah. Boleh dapat. Simple je. Still kita refer pada SNR yang kita marking pada time frame H1 ke H4 ke yang besar. Untuk scalp kita main dekat time frame kecil tapi refer SNR pada time frame besar. Kita perhatikan pula supply and demand yang berlaku di time frame kecil. Sebab supply and demand ni kita boleh pakai sekali dua kali je. Untuk scalping kita tengok lah, kalau M1 ke M5 terbentuk yang baru kita boleh follow lah. Tapi still refer, pastikan dia tak breakout SNR punya line. Macam ni kan, nampak dia tak boleh breakout dekat area 1827 kan. Jadi masih sell lah macam ni. Hentak full lot SL dekat high je, simple. Contoh jangan masuk, contoh. Alright, saya rasa itu saja dulu. Faham kadang-kadang keliru. Betul, dia benda ni kena praktis. Dia bukan kata kita boleh terus mahir kan. Benda ni bila kita praktis, kita buat homework sikit, kita buat back test, kita tengok back test yang lama-lama jadi tak. Kita dah marking kita punya SNR line tu, kita tengok belakang-belakang. Jadi tak? Price respect tak dekat dia punya SNR tu. Kalau respect, dia jadi buy, jadi sell, jadi resistance, jadi support. Yes, kita boleh proceed. Alright, saya rasa itu saja untuk hari ini. So terima kasih kepada semua yang hadir malam ni, support APX, okey, kepada klien-klien baru dan klien lama. APX ni dah launch, so boleh dapat jumpa dengan BDM, Mak Duan, ada N, ada Shah, ada Alip, BDM untuk join dengan APX lah, sebab kita antara broker yang menggunakan spread yang rendah dan execution yang laju, dan kita banyak kelebihan-kelebihan yang ada dalam broker yang boleh kita ketengahkan. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih semua. Selamat malam. Sama-sama.